second slot for the blended learning. Okay, we are going to proceed with 2.5, equilibrium of body in a system of force. Okay, and then followed by 2.6, moment of force. Okay, so first of all, okay, we look at to the what is the equilibrium. Okay, if the forces are in equilibrium, then the resultants, meaning that the sum of the vector is equal to 0. Okay, so in other words, if the vector in two-dimensional, the sum of x component and the sum of y components are 0. Okay, so 2.5.1, three forces in equilibrium. Okay, if there are three forces acting at a point, okay, then can be represented by the side of triangle, then these forces are in equilibrium. The triangle of force can be sketched, and then trigonometry can be used to calculate to the unknown force and the angle. So this is known as the Lami's theorems. Okay, so now we look at to the Lami's theorems. So Lami's theorem states that if three forces acting at the point are in equilibrium, each force is proportional to the sine of the angles between these two forces. Suppose for force A, B, and C is acting at a point are in equilibrium, then the forces can be represented by, okay, we look at these figures. So let's say this is the angle, this is the force acting to the particles. Okay, let's say this is the particle. Okay, this is the particles, and then the three forces are acting to the particle. So this is the force number 1, force number 2, and this is force number 3. So when these three forces acting on the one particle at one particle, so there this force, okay, will create an angle to each other. Okay, so between the force A and C, let's say the angles is beta, and alpha from the force B and C, and then gamma for the force A and B. So these three forces can be transformed, okay, can be constructed, okay, to the triangles. Okay, macam mana kita nak construct this triangle? Kita kena follow the directions of this force. Okay, the directions of this force. So let's say C is to the vertical. So C ni tegak ke vertical. Okay, dia takkan ubah dia punya directions. So alpha, A, okay, dia akan condong. Okay, so A dia punya sama. Okay, so B pun sama to the right. Okay, A is to the left, B to the right. Okay, cuma yang kita buat adalah kita letak tu, jadikan dia sebagai triangle. So the angle between this triangle pun, the angle for this triangle pun akan berubah lah. Okay, let's say macam mana kita dapat 180 minus beta ni, dia based on kita punya kita punya geometry dia. Okay, let's say macam mana kita nak baca dia punya angles. Okay, so cara paling senang biasa saya buat, saya panjangkan dia punya arrow. Okay, saya panjangkan. Okay, ini untuk C. C ni ke atas. Ini C ya. Okay, so B ni saya gunakan selari dengan dia. Okay, saya selarikan B. Okay, parallel. Okay, let's say this is B. Okay, B ke situ. So ni akan dapat B lah. Okay, ni B. Okay, so this is B and this is C. Okay, ini kita nak baca angle dia. Okay, C.
Macam mana kita nak baca angle? Okey, sekarang ni angle dia akan ada dekat sini. 1 sini, 2, 3. Okey. Kalau you tengok sini adalah beta. Gamma. So dekat sini adalah 180 tolak gamma. Sebab sini adalah parallel. Sini parallel. So this is gamma. So this is 180 minus gamma. Okay. So then dekat sini adalah beta. Okay, this is beta. So yang dekat sini kita akan dapat 180 tolak beta. Yang ni lah. So this triangle, yang ni triangle yang saya lukis ni adalah triangle yang ni. Okay, triangle yang ni. Sama kedudukan dia. Okay. So bila semua ni dah ada 180 tolak beta, gamma 180. So yang ini pula adalah sini alpha. Kan? Kalau perasan sini alpha. So kita tengok dia punya sifat untuk dia punya apa? Trigonometri dia. Okey, sini alpha, sini akan dapat 180 tolak alpha sini. Tapi sini dia adalah selari, dia zigzag tu kan. Kalau sini 180 tolak alpha, sini pun 180 tolak alpha. So dekat sini pun 180 tolak alpha lah. That's why dapat ni 1, 2, 3. Boleh. Okey. So bila kita dah ada triangle, so kita akan apply, so sine and cosine rule lah. Okay, so sekarang ni kita akan apply cosine rule. So since sine 180 minus minus theta is sine theta. Kenapa dia sama? Sebab untuk kuadran pertama, kuadran kedua, kalau reference angle-nya kat sini adalah theta, so reference angle kat sini pun theta. So dia akan baca positif untuk yang ni. Circle kedua pun positif. So that's why dia akan kata theta dengan 180 tolak theta tu. Ni 180 tolak theta. Yang ni. So dia sama. Positif, positif. Sebab angle dia baca, dia sine ni dia baca ikut dia punya reference angle. Yang ni reference angle. Reference angle kedua theta juga. Cuma dia akan jadi positif. Kalau cos dia tak boleh sama sebab cos negatif untuk sukuan kedua, tapi sukuan kedua untuk sin dia tetap positif. So that's why kita boleh katakan dia sama. Okay, so hence you akan ada A divided by sin alpha. Okay, A ni alpha yang setentang dengan dia. A sudut setentang dengan dia adalah alpha. B sudut setentang dengan dia adalah beta. C sudut setentang dengan dia adalah gamma. So that's why dia akan ada A divided by sin alpha, B divided by sin beta is equivalent to C divided by sin gamma. So kalau confused nak pakai macam ni, so you boleh guna sin rule yang biasa. So you cari sahaja sudut yang setentang dengan dia untuk kita baca dia punya angle. Okay, so A is dengan 180 minus alpha. Okay, B dengan 180 minus beta, C dengan 180 minus gamma pun boleh. So mana-mana satu you boleh guna. According to this law, if 3/4 can form a complete triangle, then the system is called in equilibrium. Okay, kalau dia boleh complete triangle, complete maksudnya apa? Dia punya angle ni, dia punya direction ini, okay, dalam direction yang sama. Okay, dalam direction yang sama. Maksudnya, kalau you start dengan A, lepas tu dia pergi B, lepas tu dia pergi C. Macam gitu. Dia tak boleh arrow dia tu, dia tak form. Maksudnya A, B, C. Ini kita panggil complete. Kalau you punya triangle, arrow dia tak boleh pergi pada yang smooth arrow. Okay, yang form. So macam ni kan. Kalau A, B, C. Yang ni complete. A, tapi nak pergi B, direction dia dah lawan. Okay, berlawanan, opposite direction. So yang ni tak boleh. Ni tak panggil complete triangle. Yang ni adalah complete triangle. Okay. Okay, next. We'll look at example number
18. So for this example number 18, the systems of force below is in equilibrium. Calculate the magnitude A and the angle theta. Sekarang kita nak buat dia punya complete dia punya sistem. Sekarang dia dah kata dia dalam equilibrium, so meaning that kita boleh transform dia kepada triangle. Okay, dekat mana kita nak buat dia punya triangle, kita kena tahu dia punya angles dulu macam mana. Okay, sekarang ni you nak form, okay, kita boleh ubah kedudukan, okay, sama ada nak ke kiri atau ke kanan. Tengok dia punya direction. A ke bawah, B ke sana, 7 tu ke atas. Okay, cara yang biasa saya buat adalah saya panjangkan dia punya ni, panjangkan. So saya pun ambil yang ni kan ke atas. Okay, so saya ambil B pula, 24 tu, sini adalah dia punya parallel. Yang ni parallel. Okay, ini parallel to this one. Okay, parallel to this one. So, yang hijau ni, yang bawah ni, ini adalah sambungan daripada 7 tu tadi. Saya sambung saja. Okay, so you akan form triangle kat sini. Okay, so saya besarkan dia punya figure. Okay, A ke bawah. Ini A. Lepas tu saya ada 7. Kedudukan dia sama. Saya ada 7, A ke bawah. So, yang ni adalah 7 ke atas. Dan saya ada satu lagi 24. So, sini dapat 24. Okay, dia punya direction sama. Dan dia form complete triangle, which is you start from A, go to 24, go to 7. Okay, no opposite direction. Okay, so tugas kita seterusnya, kita nak tahu dia punya angle. Okay, sekarang ni, kalau kat sini 60, sini akan jadi 120 kan? Sini. Yang ni akan jadi 120. Yang ni. Ini adalah 120. So, since ini adalah trigonometry, ini adalah parallel line. Okay, parallel line. Saya buat ya. Sini, kalau sini 120, sini pun akan jadi 120 lah kalau dia parallel. Okay, kan kita belajar geometri. So, kalau sini 120, so maknanya sini adalah 120 juga. Sinilah. Yang ni. 120. Okay. And then, kita ada satu lagi theta dekat situ. Dia bagi theta. Okay, theta ni semua ni. Theta ni, saya hilangkan dia punya 120. Okay. Kalau theta tu dekat situ. Okay. So, maksud dia sekarang, kalau sini theta, ini dia parallel ni kan? Ni parallel. Okay, kalau theta dekat sini theta, so dekat sini dia guna yang ni pula. Sini adalah theta, so dekat sini adalah 180 tolak theta. Sebab dia parallel. So, sini dapat 180 tolak theta. Okay, boleh. Okay, semua dah ada. Okay, so sini boleh carilah kalau kita nak cari kan. Okay. So, now kita nak cari magnitude of A and then the angle theta. So, kita dah kita dah sketch these three force, okay, and then dia akan produce a triangle. This is the complete triangle, okay, and then dia akan dalam equilibrium lah, okay. So, nak cari A, nak cari side dia ni, okay, nak cari side dia, kita tak boleh, kita ada dua cara. Satu kita pakai sine rule, satu kita pakai cosine rule. Sekarang ni untuk cari A, okay, yang kita ada sekarang adalah dua side. Dua sahaja. Theta ni kita unknown lagi kan. So, maksudnya sekarang kalau kita nak pakai sine rule, tak boleh. Okay, kenapa? Sebab kalau you nak pakai sine rule, theta ni, you tak tahu nilai juga. Kan? Kalau you nak pair kan, dia pairing A dengan 7, maksudnya sini theta, kita tak tahu. Kan dia akan jadi sin 180 minus theta. Sedangkan kita nak cari A. So, you ada two variables. So, tak boleh pakai sine rule. So, kita kena pakai cosine rule. Which is, you akan ada
A squared is equivalent to, okay, B squared plus C squared minus 2BC cos yang A lah. Okay, cos yang A. Okay, sekarang ni kita punya variable adalah A. So, I nak cari A squared. So, A, dia ada B, dia ada C. So, sini B, katalah sini B, sini C. Okay, B kita 7 squared. C kita 24 squared minus 2 times 7 times 24. Okay, cos yang mana? Cos sudut yang setentang dengan A. A ni sudut dia lengkap 120. Okay, 120. Okay, so you boleh cari A. So, A squared tu akan dapat nilai ni. So, A akan dapat nilai A, kan A squared. A akan dapat 28.16 Newton. Okay, kita dah dapat magnitude of A. So, now kita nak cari angle theta. So, nak cari theta, kita akan pakai sine rule. Okay, saya ambil A lah. Okay, saya ambil A dengan B. So, sine rule kata A divided by sine 120. Okay, is equivalent to, I ambil B 7 Newton. 7 Newton divided by sine 180 minus theta. Okay. So, yang ni, A kita dah ada tadi 28.6. Okay, 28.16. Okay, 28.16. So, sine 180 minus theta. Okay, you simplify. Okay, sine 180 minus theta is 0.2153. Okay, 0.2153. Betul tak? 28.16 divided by sine 120. Okay, 7 divided by answer. Okay, 0.2153. Okay, so nak cari theta. So, sine inverse kan? Sine inverse of 0.2153. So, dapat nilai sine inverse-nya adalah 12.43. This is 180 minus theta. So, theta is 180 minus 12.43 degree. So, theta will be 167.57 degree. Okay. Sama macam kita belajar yang depan tadi. Okay. So, untuk yang ni, okay, for this one, okay, the systems of force below is in equilibrium. Dia dah bagi tahu dalam equilibrium. So, kita boleh form triangle. Calculate the magnitude A. Okay, calculate the magnitude A. Okay. So, kalau di dalam equilibrium, kita akan, ni saya ajar cara nak buat dia punya triangle. Okay, saya guna A. Okay, saya kekalkan A kat sini. So, saya tarik 12 ni ke bawah. Angle, dia punya direction sama. So, still sama kat sini 45. Yang ni adalah parallel. So, dekat sinilah kita punya triangle. Okay. So, yang kita akan dapat triangle A. Okay. Lepas tu, yang ni adalah yang 12 tadi. This is 12. Naik ke atas. And then you akan ada satu lagi. 25. Okay. So, since dekat sini 45. Sini 45. Sini akan ambil. Yang dekat sini akan ambil 180 tolak 45 lah. Sini dapat 135. Okay. 135 dekat sini. Dia ni adalah parallel. Ya kan? Parallel. Saya ni 135. So, dekat bawah ni akan dapat 135. So, 135 kat sini. Antara A dengan 12. A dengan, antara 25 dengan 12. So, sini. 135.
Okay. And then okay, dah dapat 135 dekat situ. Lepas tu sini adalah theta. So once sini adalah theta, so sini adalah theta. So dekat sini parallel. So sini adalah 180 tolak theta. So kat mana? Dekat A tu. So sini adalah 180 tolak theta. Okay. Okay, so ini adalah you punya triangle. So nak cari A, okay, guna cosine rule. Okay, so A dia punya angle adalah 135. A squared is equivalent to B squared plus C squared minus 2BC cos A. Okay, A tadi, A squared, katalah ini B, katalah ini C. B squared is 12 squared plus 25 squared minus 2 times 12 times 25. Cos yang setentang dengan A 135 degree. So, you akan dapat A 34.54 Newton. Okay, next. Sine rule untuk kira theta. Okay. So, this is the theta. So, I pakai A dengan B. Okay. A divided by sine A is equivalent to B divided by sine B. So, A kita ambil tadi 34.54 divided by sine 135. B tadi 12 Newton. Okay, divided by sine 180 minus theta. So, similar to example number 18. Okay. So, example number 18 ini, you akan dapat sine 180 minus theta is equivalent to 34.54 divided by sine 135 and then 12 divided by those value to 0.2457. Okay, sine inverse of answer, you akan dapat sine 180 divided by minus theta. Okay, 180 minus theta adalah sine inverse of 0.2457. 180 minus theta is 14.22. So, theta is 180 minus 14.22. You akan dapat 165.78. Okay. Lagi sikit lah sebab kita rounding. Tapi untuk yang ni, kalau tak nak pakai sine rule pun boleh pakai cosine rule. Okay, boleh pakai cosine rule. Gunakan A tu, jadikan B dengan sin theta. Okay, kalau nak pakai cosine rule, sebab kita nak cari 180 minus theta, so kita kena refer B. Okay, so dia jadi B squared minus A squared plus C squared minus 2AC cos yang B lah. Sebab 180 ni duduk setentang dengan B. So, dekat sini adalah 12 squared. A tadi kita dah cari 34.54 squared plus C 25 squared minus 2A 34.54 C 25 cos. Okay, cos ni adalah cos 180 tolak theta. So, simplify. You akan dapat cos 180 tolak theta sama dengan berapa-berapa. So, you cari theta. Jawapan dia pun kena hampir samalah 165.77 ke 165.78. So, acceptable lah kan. Untuk decimal dia. Okay. Okay. Untuk soalan dua soalan ni. Okay, kenapa saya tak tunjukkan guna Lem's theorem macam kat atas ni? Sebab dalam soalan ni dia ada dua unknowns. Okay, two variable. Okay, contohnya kalau kita nak pakai Lem's theorem. Okay, Lem's theorem ni saya boleh pakai dekat sine rule lah untuk cari A ni. Okay, untuk cari A, saya terpaksa guna cosine rule. Okay, since you dah dapat dia punya A, so let's say A dekat sini 28.16. So, this is 7 Newton and then this is 24 Newtons. Okay. Then you ada 60 here, 60 degree and this is the theta. So, masa dekat sini, okay, bila dah dapat A,
Dekat sini kalau tak nak pakai yang 180 ni pun daripada based on this one, boleh pakai Lami's theorem. Okay, Lami's theorem ni sama je lah, lebih kurang sama sahaja dengan sine rule. Which is you ambil, you nak cari theta ni kan. Okay, theta ni dia setentang dengan 7 Newton. Okay, theta dengan 7 Newton. Okay, and then untuk yang satu lagi, sini ada 60, so kita boleh guna dengan 60 ni. Okay, contoh Lami's theorem saya buat. Okay, so dia akan ada 7 divided by sin theta is equivalent to, okay, sorry, 180 Kalau pakai 180 ni sebab dia nak cari theta, okay, kena pakai 180 lah sebab dalam sukuan kedua. Tapi kalau you boleh recognize itu sebagai sukuan kedua, nak cari theta pun boleh. Tapi kalau you tak boleh bezakan dia dalam sukuan pertama atau kedua, so better you buat terus 180 minus theta. Okay, sama macam ni. Okay, 7 samalah macam sine rule. Okay, sebenarnya sama saja. That's why saya letak sine rule kat sini. Tapi kalau you nak pakai yang theta dekat sini, okay, dia akan affected sikit lah. You akan dapat theta ni dalam reference angle. Okay, reference angle. So, bila you kata theta u ni adalah sudut dalam sukuan kedua, kan, sudut dalam dia dalam sukuan kedua. So, you just ambil sajalah 180 tolak dengan reference angle yang you dapat tadi. Ni sebabkan saya dah lukis tadi, reference angle untuk sukuan pertama dia duduk situ, reference angle untuk sukuan kedua dia duduk sini. Tapi since sin adalah positif untuk both, so dia macam tak boleh bezakan theta tu dalam sukuan pertama atau sukuan kedua, kita kena tengok dia punya ni. Tapi bila you dah buat dia punya triangle ni, so dah selamat lah untuk you punya theta. So dia memang dah baca dalam sukuan kedua sebab kita baca betul-betul. Cuma dalam ni kena be careful. Okay. Okay. Next we move to 2.5.2, which is more than 3/4 in equilibrium. Okay, kalau more than 3/4 in equilibrium, kita dah tak boleh form dia dalam triangle lah. Triangle tu hanya untuk yang 3/4 sahaja. So more than 3/4 kita dah tak boleh guna untuk equilibriumnya. Kita nak tengok equilibriumnya, kita guna macam triangle tadi. Okay. Now, okay, however, when it involves more than 3/4, which is in equilibrium, the best way to solve it is by resolve the force into two components. Since the component is in equilibrium, then the resultant force acting at any direction is 0. So, meaning that, kalau dia ada dua, satu, kalau 3/4 sahaja, dia boleh letak dalam triangle and complete triangle, so dia equilibrium. Lebih daripada 3, kita kena tetapkan each component itu akan sama dengan kosong. Which is, x component is the summation of angle for the x-axis is equivalent to 0. The summation of y component, fy, pun akan dapat kosong. Okay, so now, example 20. Below, show 4 force act on particles at 0, which is in equilibrium. Okay, bukan in equilibrium ni, dia jauh, in equilibrium, dalam keseimbangan. Okay, in equilibrium. Okay, find R. Okay, find R and S. Okay, sekarang ni dalam equilibrium, in equilibrium. Okay, so kita nak cari nilai R dengan nilai S. Okay, for each of this component, for each of this force, dia akan ada komponen dia sendiri. Komponen X, okay, katalah ini adalah F1, F2, F3, F4. So, setiap ni, untuk F1, since dia ada angle dekat situ, so dia akan ada F1X dan juga F1Y. Sama yang macam kita belajar mula-mula hari tu. So, 4 dengan 3 ni dia dah memang dalam x axis, dekat atas x axis, dalam dengan y axis, dia di atas rata.
So kita hanya consider komponen yang berada di atas axis itu sahaja. Kalau yang ni dia ada dalam axis Y, atas axis Y, so Y axis, so X komponen dia kosong lah. Ni ada dalam X axis, di atas X axis, so Y komponen dia kosong. Okay, so yang ni untuk F2 pun sama, dia akan ada F2Y dan juga dia akan ada F2X. So hasil tambah semua komponen ini kena jadi kosong. Okay, so kita resolve. Okay, resolve untuk X axis. Okay, maksudnya Fx lah. Okay, so resolve untuk X axis, the summations of Fx must be 0. Sebab dia dah bagi tahu dalam equilibrium. Okay, kita baca untuk F1. So F1 untuk dia punya Fx, okay, dia akan baca F1x itu, kita akan baca 7 cos 30. Okay, saya tak recall balik. So ini refer balik yang macam mana kita nak baca resultant and component dia. Okay, F1. F2 adalah S. Komponen dia, X dia kat sini, 60. Okay, X dia dekat atas ni. So, dia akan relate dengan cos. Okay, so S cos 60. Okay, yang ni negatif. Negatif sebab dia to the left. Negatif 10. Tak ada angle. So, kita dia sebenarnya 90 ni. So, cos 91. Okay. Okay, so yang ni R. R ni ada di atas spaksi Y. So R tu kosong lah dia punya Fx. Okay, akan sama dengan kosong. So kita buat calculation, kita akan dapat S tu 7.9 Newton. Okay. And then kita resolve untuk Y axis, which is the summation of Fy is equivalent to 0. Okay, Fy dekat sini, so dia dekat sini lah kan, kita baca. So relate-nya, sisi cos, of course lah, kalau X dia cos, Y dia akan sin lah. Okay, 7 sin 30, 7 sin 30 plus S. Okay, S dia, Fy2 dia ke bawah, so dia negatif. Okay, ini negatif. Okay, ke bawah. So, negatif. Negatif. S tadi. Okay. Saya baca dulu. S sin 60. Okay. So, ada lagi dekat atas ni. Okay, dia tambah lah. Okay, yang ni kosong. Yang nombor 3, kosong. Okay, yang nombor 4 itu adalah R. FR. R lah. Okay, sama dengan kosong. So, S tadi 7.9. So, saya tambahkan saja dalam ni. 7 sin 30 minus 7.9 sin 60 plus R is equivalent to 0. So, R akan dapat 3.3 Newton. Okay, kita buat lagi satu. Example 21. So, example 21, kita akan draw dia punya komponen. So, F1 ni, katalah ini F1, F2, F3, F4. Okay. Komponen F1, dia akan ada F1X. Okay. Dan dia akan ada F1Y ke bawah, negatif. F2, dia akan ada negatif F2Y dan dia akan ada positif F2X. 3 sama, dia ke sana, dia ada komponen dia negatif F3X, negatif untuk X, dan Y dia pun negatif. Negatif F3Y sebab dia ke bawah. So untuk F4 dia dalam X axis, Y axis, so Fx dia kosong. Dia ada Fy sahaja. Okay, so kita akan tunjuk dia punya resultants. Okay, resolve for X axis.
So dalam equilibrium, so the summations of fx will be 0. Okay, mula dengan f1. So f1 ini dia punya 60. Okay, theta ya, theta. Dia dekat situ theta. Okay, ni bacaan dia kalau tengok refer balik, itu adalah theta. F1 ni theta dekat sini, 60 tu untuk F2. Okay, so itu adalah theta. So F1 dia akan baca F cos theta untuk F1. F cos theta untuk X. And then F2 dia akan baca 8. Okay, F2 60. 8 cos 60. Okay, F3 ke to the left. Okay, negative. Negatif berapa? 16 cos 30. Okay, F4 kosong. Saya letak kosong. Sama dengan kosong. Okay. So, you ada dekat sini F cos theta. Okay. Sama dengan 9.86. Okay, saya letakkan sebagai satu. Dekat sini. F cos theta. Sebab dia ada dua ni unknown. Satu F, satu theta. Yang lain ni semua nombor. Saya letakkan sebelah kiri, kanan. Okay, resolve for y-axis, meaning that the summation of fy is equivalent to 0. Okay, untuk f1, y dia ke bawah, negatif, negatif f sin theta. F2 pun negatif, negatif 8 sin 60. F3 dia pun negatif, negatif 16 sin 30 dan positif untuk F4. Okay, dia tak ada sin cos apa semua lah, sama dengan kosong. So simplify, so negative F sin theta is equivalent to F sin theta. Okay, saya rearrange balik. F sin theta is equivalent to 1.07. Okay, since two variable ada, okay, dan two equations ada, so kita akan solve this equation simultaneously. So kita saya bahagikan satu dengan dua sebab cos dengan sin dia ada relationnya dapat tangent. Okay, relation dia dapat tangent. Okay, kita tak boleh solve kalau tak ada dua identities yang berbeza. Maksudnya tangent theta adalah sin theta over cos theta. Saya guna yang ni. So that's why dua yang bahagi dengan satu. Okay, so F sin theta divided by F cos theta is equivalent to 1.07 divided by 9.86. Since tangent theta is sin theta divided by cos theta, so you dapat tangent theta sahaja sebab F dengan F bahagi jadi 1. Sini dapat 1.07 divided by 9.86. For decimal place, 0.1085. So theta is tangent inverse 0.1085. Theta will be, okay, 6.2. Okay, ataupun 6.19 pun boleh lah. 6.19 pun boleh. Okay, so 2 decimal. Okay, so substitute theta 6.2 degree into either one or two. Okay, okay. Kita dapat 1. So you akan dapat F cos theta 9.86. Okay, so F dia 9.86 divided by cos 6.2. Okay, 9.86 divided by cos 6.2. So F ni akan dapat 9.92 Newton. Okay, boleh ya? Okay. So
So, ini untuk 2.5, okay, equilibrium.